Kita teruskan ini saya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita menyambung semula pengajian kita dalam hadis 40. Mana kebanyakan hadis ini seperti mana saya sebut di awal-awal pengajian Arba'in An-Nawawi, hadis ini menjadikan, kalau difahami, dipelajari dan difahami dengan baik, ia akan menjadikan seorang Muslim itu Muslim yang berkualiti. Belum pernah kita dengar orang belajar hadis 40 jadi pengganas, jadi ekstremis dan sebagainya. Sebaliknya, ia mengajar kita dalam perkara-perkara yang contohnya may yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khair aw liyasmut. Wa man lam yu'minu billahi wal yawmil akhir, hadis ke-15, falyukrim jarahu. Dan terakhir, man lam yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. 3. Nah, beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata baik atau diam. Beriman pada Allah dan hari akhirat, maka jagalah hubungan dengan jiran. Berasa beriman pada Allah dan hari akhirat, fal yukrim dhaifahu, maka muliakan tetamu. Jadi ini antara isi-isi yang dihimpunkan oleh Imam An-Nawawi dalam hadis ini, hadis 40. Maka ia akan mendorong kita untuk sentiasa menjaga hubungan kita dengan Allah dan juga dengan manusia. Jadi kita sambung semula pengajian kita dalam hadis yang nombor 2. Kita dah masuk kepada hadun nabawi dan istifadah hadis. Kita dah cerita sedikit tentang pertama, yang malaikat itu boleh menyerupai manusia. Siapa masih ingat siapakah nama sahabat Nabi yang selalu diserupakan oleh malaikat? Siapa ingat? Macam itu, tuan-tuan. Seorang sahabat yang sangat handsome. Bila Jibril nak menyerupai manusia, dia akan menyerupakan diri kepada seorang sahabat tu.
Macam itu. Kalau siapa dapat jawab? Dihyah. Dihyah, tuan-tuan. Nya juga sering menjadi utusan Rasulullah kepada kerajaan-kerajaan lain. Dihyah, ingatlah Dihyah namanya. Yang seorang yang sangat handsome. Jadi malaikat tu adalah makhluk Allah yang baik, yang terbaik. Jadi Jibril merupakan ketua para malaikat dan dia sering menyerupai Dihyah. Dihyah Ibnu Kalbi namanya. Ingat namanya. Jadi begitu juga dengan malaikat yang ingat sih, dua malaikat yang handsome, yang baik, yang bagus sosok rupanya datang kepada kaum Nabi Lut sehingga digegar rumah. Dan malaikat ini juga adalah orang yang membawa berita kepada Nabi Ibrahim, yang membawa khabar gembira kepada Siti Sarah. Siti Hajar dah ada bini, dah ada anak, yaitu Nabi Ismail. Siti Sarah. Jadi itulah malaikat. Jadi malaikat boleh menyerupakan dirinya kepada makhluk seperti manusia dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan kita tahu ada satu riwayat, tuan-tuan. Saya nak menegur sekitar. Kadang-kadang kebetulan adik saya 2 minggu berturut-turutnya pergi ke Kuching, mula rawatan, dan banyak bertumpu dengan barang-barang yang pelik lah. Dan menjadi pegangan di kalangan perawat-perawat Islam yang sunnah. Mereka berpegang kepada pandangan manusia tidak akan dapat melihat jin. Okey. Tetapi ada orang klaim boleh lihat jin. Saya pun hujah mudah aja. Apa manfaat kita dapat nangkap jin? For what? Untuk apa? Untuk kita mendengar sebenarnya. Wah, aku dapat nangkap jin pun. Mendengar saja. Sebab bila datang Rasulullah untuk betulkan. Beriman kepada malaikat. Bila kita beriman kepada malaikat, ada manfaat pada iman? Ada. Malaikat itu tugas sekian-sekian. Jaga, menanggung arash. Jibril bila nak menebalikkan kaum Sodom dan Gomorrah di wilayah Syam, hanya hujung sayapnya ngangkat kota tu sehingga ke langit dunia, sehingga didengar kokokan binatang, kambing dan sebagainya di langit dunia, ditebalikkan hanya dengan hujung sayap. Pasti kita kepada subhanallah. Sebab apa? Malaikat Jibril itu adalah satu makhluk yang kita disuruh beriman dengannya. Itu bezanya. Datang Islam membetulkan kepercayaan atau akidah-akidah yang kurang tepat. Baru malam tadi adik saya merawat seorang yang maknya nginang jin, jadi mangsa anaknya. Minggu yang sudah adik saya merawat seorang pesara cikgu yang ada PhD, percaya dengan azimat dan sebagainya. Mengatakan sihir, sedangkan benda nyaset dah. Jadi apa yang saya boleh simpulkan, tuan-tuan, ilmu agama tu kena belajar dengan betul. Bahkan 2 orang yang menjadi yang dirawat sering berjumpa dengan ustaz-ustaz. Jadi bagi saya bukan ustaz lah. Saya katakan mereka adalah uskun. Ustaz campur dukun. Mereka baca Quran, tapi saya percaya dengan jin. Kita tak dengar dalam TikTok. Ada orang kelakar dengan jin, percaya dengan jin. Nabi dah ada. Jin tu apa? Boleh percaya tak jin? Jin pembula. Nabi mana jin pembula. Tapi kita percaya dengan jin, dia pelik. Jadi akhir zaman. Orang dah ustaz. Ya ustaz padah ya. Yang saya padah tadi bukan ustaz, Rasul padah. Macam tu. Untuk apa kita berhubungan dengan jin? Untuk apa? Sebenarnya untuk apa? Kita nak berhubungan dengannya. Jin tu, kita dapat nangkap si alamnya. Kita dapat bukti si jin tu benarkah, betulkah, salah. Dapat sih? Saya dapat. Kita disuruh beriman dengan benda lain. Jin memang wujud. Tapi untuk apa kita kelakar dengannya?
Bila saya nanya adik saya tu pakar dalam bab rawatan. Bila dia merawatnya hanya membaca. Baca aja. Dia siapkan dia tunjuk tanya, oh kau tu datang di sini. Apalah kau rumah itu? Siapa ketua kau? Siapa ngembak tu? Kelak insyaAllah satu masa kelak saya mbak adik saya kalau ada kucing lah. Nyanang banyak pengalaman lah. Kalau saya pergi ke Miri, kebetulannya ada rawatan, macam-macam bunyi yang lebih lita. Okay. Okey, ya sedikit iklan lah ataupun peringatan kepada kita. Bila sebab cerita tentang malaikat jin tu kan orangnya berminat dengan kisah jin, kisah hantu kan. Sekarang sampai orang Thailand memasukkan unsur-unsur agama dalam cerita hantu. Sebenarnya saya perlu pun kita percaya dengan hantu. Tapi kita disuruh percaya dengan malaikat. Sebab dalam hadis ini cerita tentang Jibril. Tonton baca siapa Jibril. Sayapnya ada berapa? 600. Dibuka satu sayap tertutup timur dan barat. Sayapnya sangat indah. Berapa kalinya menunjukkan dirinya sebenarnya depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita kena dengar, kita kena faham. Bukan sebaliknya. Okay? Yang kedua, kita ada cerita sikit tentang apa itu Islam, syarak, syahadah, salat, zakat, puasa dan haji. Okey. Berdasarkan Al-Quran Suratul Baqarah 285 dan juga kita pernah membicarakan apa itu iman. Okey. Ingat iman 3. 3 unsur. Ucapan. Yang kedua adalah tasdik, membenarkan dengan hati. Yang ketiga, amal. 3, mesti. Itu iman. Kalau hilang salah satu, maka imannya tidak lengkap. Okey? Mulut mengatakan, aku percaya. Tapi macam ni tindakannya. Mulut mengatakan, aku beriman. Hatinya mana? Okey. Tapi tindakannya bagaimana? Lihat pada perkara-perkara berkaitan dengan khurafat, syirik. Percaya Rasulullah adalah utusan Allah. Tapi bila kepada praktikal, Nabi madah benda tu jangan pola. Kita coba untuk negotiate. Sedangkan itu iman. Okey? Sebab itu kalau tuan-tuan perasan, saya lihat begini. Para asatizah mengajar fiqhus salat. Berdasarkan dalil sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana aku salat. Maksud kita belajar bagaimana Nabi salat. Sebelum kita belajar, kita pernah belajar dengan bapa kita, nenek kita kan. Belajar yang tidak formal. Bila asatizah mengajar, angkat takbir yang betul, bagaimana menurut Syafi'i? Letak tangan bagaimana? Di mana tempat yang angkat tangan? Okey? Tapi dah habis belajar, tamat salat, tetap juga ngikut style nenek kita. Kalau yang betul, teruskan. Kalau yang kurang tepat, betulkan. Sebab kan Nabi sebut, sallu kama ra'aitumuni usalli, maka ustaz mengajar bagaimana Nabi salat. Ikut. Itu yang sepatutnya. Okay? Itu disebut sebagai iman. Yakin dengan hati, sebut dengan lisan, perbuatan, ikut. Tapi selalunya kita tu, mulut sebut okey, hati okey, perbuatan something wrong. Kita akan menggunakan alasan-alasan yang pelbagai. Apalah, salah ustaz, ini adalah ikhtiar ustaz, macam-macam. Alasan untuk membolehkan. Okey? Okey, sekarang kita masuk yang keempat. Itu sedikit flashback apa yang kita telah bicarakan di awal perbincangan hadis yang kedua. Ingatlah hadis yang kedua adalah berkenaan dengan Jibril datang kepada Rasulullah menyerupai seorang manusia yang putih rambutnya, yang putih pakaiannya, hitam rambutnya dan mengajarkan Nabi tentang Islam. Mengajarkan tentang iman, mengajarkan tentang ihsan dan mengajar tentang tanda-tanda kiamat. Kalau teman-teman masih ingat, okay, sekarang kita pergi kepada penjelasannya satu persatu. Okey. Yang keempat.
Apa perkara keempat yang kita boleh ambil dari hadis ini, tuan-tuan, adalah digalakkan memakai pakaian yang bersih. Menggunakan wangi-wangian dan atau bau-bau wangi yang harum untuk memasuki masjid, menghadiri majlis-majlis ilmu. Beradab ketika berada di majlis tersebut dan beradab dengan para alim ulama. Tapi bila sebut adab, tuan-tuan, kita kena clear. Kalau tuan-tuan berada dalam ruang ilmu yang agak tinggi, seorang ustaz cuba menegur ustaz yang lain. Contoh, ada seorang ustaz, saya dengarnya ceramah. Dia macam tu. Siapa yang suami yang dah semayang di masjid, sibuk bingung. Kerana siapa isteri yang membenarkan suami semayang masjid dapat pahala juga. Pahala berjemaah. Saya mikir sininya boleh benda tu. Sebab saya pernah perbincangan hukum, tuan-tuan. Suami boleh mengulangi solatnya di rumah bagi memberi peluang kepada isterinya untuk solat berjemaah. Tiba-tiba ustaz cerita benda lain. Jadi bila saya menegur, bukan saya kurang ajar dengan ustaz saya. Itu adalah kritik. Sebab dia nyebut Nabi madah. Bila Nabi madah, carefully, very carefully. Sebab lepas tu saya akan nyebut ada 3 hadis ya. Itu sangat berbahaya. Nabi madah apa? Siapa berbohong dengan sengaja atas namaku, maka ia menempah neraka. Bukan senang, tuan. Kita pada suati, oh Nabi madah. Benar nak Nabi madah. Saya jok siap. Salah tu. Salah. Jangan terlalu mudah. Suami boleh mengulangi solat fardu, ada antara sebab-sebab. Kita tidak boleh mengulangi solat fardu sembarangan. Kecuali asbab-asbab yang dibenarkan. Contoh, kenapa kita boleh mengulangi solat? Sebab ada satu keadaan Nabi SAW, ada seorang sahabat masuk. Sedang sembahyang. Nabi madah apa? Siapa yang ingin membantu sahabatku ini? Bagaimana? Jadi makmum. Sembahyang balik. Boleh. Dalam salat tadi kita rasa ada perkara yang kita ragu-ragu. Maka boleh ulang salat. Balik ke rumah, isteri belum salat, kita nak dapatkannya pahala berjemaah. Okey. Itu yang biasa dalam hadis, pengajian kita dengar. Tiba-tiba ada seorang ustaz madah. Oh, siapa seorang isteri yang membenarkan suaminya sembahyang jemaah, makanya pun dapat pahala jemaah. Kata Nabi. Sampai ke sini boleh benda. Jadi perkara begini, tuan-tuan, dalam konteks ilmu, kalau ada teguran, itu bukan dikata tidak beradab, tidak. Itu kritik. Kalau tuan-tuan berada dalam suasana agama, orang belajar agama tu, ya biar biasa. Ulama tu memberi satu kenyataan, ulama lain coba untuk tidak bersetuju dan menyatakan hujahnya. Tetapi sidaknya sih kelahi. Sidaknya macam politik lah. Kita melihat mereka, wah berkejap. Kita keluar minum kopi sama. Tapi yang kelahi siapa? Orang yang dengar kelahi. Orang yang dia dengar. Itu satu analogi yang mudah saya nak gambarkan. Suasana politik, contohnya, bergaduh dalam parlimen. Bam. Keluar pintu, minum kopi sama. Sebab profesional. Dalam suasana ilmu agama pun begitu. Ustaz A, Ustaz B, ada benda yang tidak bersetuju. Berbincang. Nampak seperti panas. Tapi, selepasnya okey. Minum dan sebagainya. Ia menjadi panasnya siapa? Orang luar. Yang situ baca Fatihah pun tunggang terbalik, nak kelahi. Yang anak orang tu. Ini perkara yang kita kena hati-hati. Okey. Jadi sebabnya dikatakan beradab, Dan saya suka, tuan-tuan, dalam majlis-majlis ilmu atau kalau tuan-tuan ada kenal mana-mana ustaz, berdamping dan bertanya. Bertanya minta. Ustaz, betulkah macam ni? Okay. Jangan bila ustaz ngajar ataupun kita kawan dengan mana ustaz, kita ngap semua benda. Maka telan je semua. Betulkah salah sih? Kita dah angkal, tuan-tuan, untuk menilai benda itu okey, betul sih betul. Sebab secara umumnya agama tidak membodohkan umatnya. Kalau ada amalan yang pelik-pelik, contoh, sama contoh. Orang-orang Syiah. Tiba aja hari Karbala, tampar muka.
Fikir balik, Nabi ngajar macam mana kah? Sama je orang yang berzikir, berjoget-joget. Lompat-lompat, boleh bagi orang sebetul lah. Fikir balik. Kan Nabi ngajar macam tu. Oh, kita fikir lah. Kita fikir kan Rasulullah mengajar macam tu. Kita fikir macam ni tuan-tuan. Sebab itu dalam perkara begini Allah suruh kita guna akal untuk fikir. Tapi dalam perkara zat Allah, sifat Allah, jangan guna akal. Kita dilarang menggunakan akal untuk perkara yang di luar kemampuan kita. Kalau perkara berkenaan dengan fake, sebab itu disuruh. Tuan-tuan lihat, di antara hujah yang paling diguna oleh semua ulama. Satu kisah yang Nabi SAW dengan satu kumpulan sahabat, jangan sembahyang asar sampai kita sampai kampung tu. Maka ada dua grup. Satu grup masuk asar, sembahyang terus. Satu grup pergi, no. Nabi mana dah sampai kampung buat sembahyang. Dan berita ini sampai kepada Nabi. Dan Nabi tidak menyalahkan kedua-duanya. Okey, duduk okey. Sebab kita nanggap Imam Syafi'i, si pernah jangan kelahi dengan Imam Hanbali? Pernah? Terdengar? Imam Hanbali, rakan dan anak murid Imam Syafi'i. Tapi yang kelahi siapa? Yang ujung-ujung kita situ apa tu? Okey. Okey. Maka itu yang berkait dengan apa kita lihat dalam cerita tentang Jibril tadi, tuan-tuan. Kita lihat Jibril datang, pakaiannya bersih. Datang dengan Nabi, meletakkan lututnya dengan lutut Nabi, bertanya dengan baik. Okey? Yang kelima, seperti mana yang terdapat di dalam hadis di atas, ihsan ialah engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Sekiranya engkau tidak melihatnya, maka sesungguhnya dia melihat engkau. Okey, itu secara umumnya apa itu ihsan. Sekarang kita lihat lebih detail. Okey. Hakikat ihsan, tuan-tuan, tercapai dengan dua perkara. Hakikat ihsan akan sampai dengan dua perkara. Pertama, ibadah yang sempurna dan berterusan. Satu. Untuk mencapai ihsan. Ihsan tu mudah cerita tentu ialah kita beribadah untuk Allah. Seada orang kita akan tetap jadi orang yang beriman. Iman kita bukan di depan manusia. Okey? Di depan manusia kita macam mana, di belakang manusia lagi kita hebat. Bukannya ketika bersendirian kita semayang jangan ndak ala kadar, depan manusia dahsyat. Itu bezanya. Tapi orang yang beriman dengan hakikat, maksudnya ada ihsan, depan orang begitu, belakang orang lagi dahsyat. Bukan untuk manusia. Itu secara mudahnya. Jadi untuk dapat benda ni contoh apa? Pertama, ibadah tadi kena istiqamah. Steady je. Yang pertama. Yang kedua, ini yang agak berat. Kehadiran hati, kesedaran jiwa, dan penyaksian batin terhadap makna-makna ketuhanan hakikat tauhid dalam ibadah tersebut. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Berulang-ulang kali kita menyebut Allah Maha Besar. Dalam keadaan apa, tuan-tuan? Why kita sebut Allah Maha Besar? Sedar tak tentang kebesaran Allah dalam solat? Rukuk, sujud. Kita nak menghadap Allah. Tadi kita cerita tentang adab pakaian. Sekarang kita nak bawa sembahan kepada Allah. Tonton, kita pernah cerita tentang korban kan? Bagaimana Allah menolak korban Qabil dan menerima korban Habil? Why? Sebab korban yang abang lebih ikhlas, lebih subur dan sebagainya. Korban si adik pula kurang, tak ikhlas. Jadi kalau kita lihat dalam konteks ibadah kita pun begitu. Lihat kualiti ibadah kita. Betul-betulkah kita bawa hati ketika salat atau sebaliknya? Okay? Jadi kalau kedua-dua ini bersatu, maka kita akan dapat ihsan. Bila hayya 'alas salah,
bila fastabiqul khairat, belum-belum untuk berbuat baik, disuruh untuk bersedekah, kita akan jadi orang yang pertama. Tuan-tuan kena lihat Abu Bakar. Bila Nabi nak minta infak untuk perang, siapa? Berebut, siapa? Abu Bakar. Setiap kali Abu Bakar, berapa kau nak sumbang? Semua. Sampai ada Umar separuh, sampai kepada Uthman. Bahkan Rasul tanya, Abu Bakar, apa lagi yang kau tinggal untuk keluargamu? Allah dan Rasul. Sebab iman Abu Bakar atau compare dengan iman manusia, siapa lawan? Bahkan ketika jadi khalifah, apa kata Abu Bakar? Kalau aku masih bersama dengan Allah dan Rasul, maka sokonglah aku. Tapi kalau aku berselisih, si ngikut, jangan sokong aku. Orang nombor 2 sebab Rasulullah nak. Sama je Omar. Omar boleh je madah. Nabi ada si tahu dengan Nabi madah. Mohon laluan aku ya, setan. Sikan lalu. Aku lah. Abu Bakar boleh madah. Dalam Quran, Allah nyebut sahabat Nabi yang menemani dalam gua. Diridai. Siapa? Siddiq. Aku. Kita orang mau nak nego-nego aku, jangan sebab barang. Ada si Abu Bakar macam mana? Sedar. Umar, sedar. Dan mereka dijamin syurga, tuan-tuan. Sekarang, orang tu bukan Abu Bakar. Bukan juga Umar. Bukan juga sahabat. Bukan juga salaf. Tapi melebihi. Melampaui lebih. Okey. Yang keenam. Berdasarkan hadis di atas, kami dapat simpulkan bahawa tanda-tanda kiamat terbahagi kepada 2. Iaitu tanda-tanda kiamat kecil dan tanda-tanda kiamat yang besar. Okey. Ini tuan-tuan boleh belajar lebih lanjut dalam akidah. Okey, tapi kita sebut sedikit. Pertama, rosaknya akhlak para pemuda, berleluasanya penderhakaan kepada kedua ibu bapa. Sebenarnya kata-kata Rasulullah, seorang hamba melahirkan tuannya. Okey. Sudahlah mak kita membesarkan kita. Bila mak kita dah tua, anak kita sedang jaga, kita ambil untuknya, kita jaga lagi. Kita beri upahnya lagi. Kita mak nasi dah siap belum? Lapar dah makan. Mak dah baju dah sah belum? Mak baju dah lipat belum? Okey. Okey. Dia perkara itu berlaku. Okey. Kita dengar dalam TV banyaklah contoh-contohnya. Okey. Yang kedua, berlakunya kerosakan di muka bumi. Pertumpahan darah sesama manusia, perperangan dan saling membunuh sesama manusia. Sampai sekarang tuan-tuan perang sana, perang sini. Di merata tempat. Kelak kita akan berjumpa dengan satu hadis tentang memelihara jiwa dalam hadis 40. Yang ketiga, terbaliknya dan bercampurnya urusan sehingga sehina-hina manusia menjadi raja dan pemimpin. Saya ulang. Terbaliknya dan bercampurnya urusan sehingga sehina-hina manusia sekarang jadi pemimpin. Saya mau nyebutlah siapa-siapa, tuan-tuan boleh lihatlah. Sama di mana-mana tempat politik di dunia. Bukankah Nabi pernah menyebut seorang yang berkulit hitam kah? Tahu ada juga hadis Nabi akan menjadi pemimpin. Tapi Nabi tidak menspesifikasikan, tetapi berlakulah sekarang. Orang-orang yang hina, orang-orang yang pernah dicemuh, orang yang tidak layak, tidak ada autoriti yang kita boleh sebut sebagai ruwaibidah. Sekarang dia angkat menjadi pemimpin. Dia akan menjadi ketua. Ini yang keempat berat. Ini berat, tuan-tuan. Urusan-urusan diserah kepada bukan ahlinya. Ada satu peristiwa temuruga. Saya boleh sebut di mana-mana tempat. Orang yang ditemuduga sudah mendapat banyak pengiktirafan dari sudut bidangnya. Sedangkan orang menemuduga orang yang bukan bidang. Orang bukan bidang. Contoh yang nak ditemuduga adalah doktor pakar. Pengalaman 20 tahun. Tapi yang menemuduga adalah veteriner ataupun MA. Sekarang berlaku, tuan-tuan, berlaku. Dalam mana-mana aliran agama ke hal sebagainya. Tidak semua, tetapi berlaku.
Dan saya telinga saya sendiri masih mendengar perbincangan-perbincangan tersebut. Bila urusan-urusan diserah kepada bukan ahli, rosaklah. Kan? Orang yang bukan bidang perawat berbicara tentang perawatan. Orang yang bukan bidang Quran coba berbicara tentang Al-Quran. Secara umum yes, tapi secara detail no. Macam saya sendiri lah, saya ustaz. Tapi bila orangnya ustaz, ada bunyi kacau-kacau di rumah kami ustaz, tolong lo. Minta maaf sebenarnya, saya tu si dapat. Saya si pandai sebenarnya. Jangan kita ingat semua ustaz tu pandai sih. Setakat macam Fatihah, tiup lemaik, ya tahulah. Yang paling basic untuk ahli keluarga saya pun. Tapi yang kes-kes kerasukan, jin, wafak, sihir dan sebagainya, bukan kepakaran saya. Saya gambaran saya si tahu. Tuan-tuan jangan ingat semua ustaz mesti expert meruqyah. No. Paling-paling pun saya baca kursi Fatihah. Ya aja saya tahu. Sebab saya tidak mengamalkan ayat-ayat ruqyah, sihir dan sebagainya. Setidaknya kena jadi orang yang mahir lah. Kalau dalam doktor pakar. Macam lah. Tapi kalau tuan-tuan nanya saya berkenaan dengan anak bulan, pasal astronomi, ya bidang saya. Si terror tapi tahulah sedikit. Bukanlah pakar tapi ada sedikit ilmu. Compare dengan ustaz-ustaz yang lain. Okay. Jadi sekarang urusan-urusan diserah kepada bukan ahli sedang berlaku. Seterusnya, tanda-tanda kiamat kecil bertambahnya harta dan kekayaan dalam kalangan manusia dan meningkatnya pemborosan dan pembaziran. Masih ingat tak bagaimana iblis memesongkan manusia dengan harta? Kita dah habis. Iblis memesongkan manusia dengan harta melalui 4 kaedah. Pertama, cara mendapatkan harta. Yang kedua, berbicara tentang jumlah harta. Yang ketiga, berbicara tentang kebakhilan, kedekutnya dengan harta. Dan yang keempat, berbicara tentang bagaimana membelanjakan harta. Itu 4 kaedah iblis memesongkan manusia dalam bab harta. Okay, jadi berhati-hatilah. Dan Nabi pun dalam satu riwayat menyebut, tidak akan berganjak kaki anda Adam, melainkan ditanya 4 perkara. Salah satunya ditanya tentang hartanya, bagaimana memperolehinya, dan bagaimana membelanjakannya. Okay. Hadis riwayat Bukhari, dan ia sahih. Okay. Yang kedua terakhir, tanda-tanda kiamat kecil, manusia bermegah-megah dengan harta simpanan, perhiasan, binaan bangunan, saling berbangga diri dengan kekayaan masing-masing, saling berlawan. Dengan ada medsos nak, tikam duit. Okay. Dan terakhir, maksiat yang berleluasa. Sekarang tuan-tuan, dengan adanya medsos, maka ia lagi mudahlah orang mempertontonkan maksiat secara berleluasa. Jadi perhatilah keluarga kita tuan-tuan. Kita beri laluan azan. Kita habiskan sikit lagi. Okey, tuan-tuan dan Allah Subhanahu Wa Taala, saya minta izin untuk sampaikan beberapa poin lagi. Sebab dah nak habis. Okey, saya akan sebut tentang tanda-tanda kiamat besar. Dan ada 2 lagi manfaat hadis dan kita lihat aplikasi. Dan terus kita tutuplah. Okay, habis tanda-tanda kiamat kecil dan tanda-tanda kiamat besar berdasarkan hadis daripada Huzaifah bin Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata, yang bermaksud, datang kepada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kami pada waktu itu sedang berbincang-bincang. Lalu beliau bersabda, apa yang kamu perbincangkan? Kami menjawab, kami sedang berbincang tentang hari kiamat. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi hari kiamat sehingga kamu melihat sebelumnya 10 macam tanda-tandanya. Beliau menyebutnya, pertama asap, dukhan, kedua dajjal, yang ketiga binatang melata, al-dabbah. Terbit matahari dari tempat tenggelamnya, terbit matahari di timur, terbit matahari di barat. Turunnya Isa bin Masih bin Maryam alaihissalam. Ya'jud dan Ma'jud
3 kali gempa, sekali di timur, sekali di barat dan ketiga di semenanjung Arab. Akhir sekali adalah api yang keluar dari arah negeri Yaman yang akan menghalau manusia kepada pada masyarakat mereka. Hadis riwayat Muslim. Okay, itu tanda-tanda kiamat besar. So itu tuan-tuan, yang terakhir. Okay, kalau kita lihat perbincangan antara Rasulullah, Jibril dan Umar. Seorang Muslim hendaklah bertanya mengenai perkara yang memberi manfaat kepada dunia dan akhiratnya sahaja. Dan meninggalkan pertanyaan yang tidak berfaedah. Contoh, Ustaz, apa nama bini iblis? Nama bini iblis tanya. Ada satu majlis, ada orang nanya. Saya jawab apa? Oh, nama bini iblis. Minta maaf lah, waktunya kahwin saya sidik tunggah. Ni saya tahu nama bini. Saya gurau lah. Bagi saya perlu tak tahu. Kenapa nak tahu? Nak. Ustaz macam ni, orang zaman dulu tu sembahyang. Kita benda-benda yang ada kaitan dengan kehidupan kita. Carilah persoalan-persoalan yang memberi manfaat kepada kehidupan dunia kita, ibadah kita, akhirat kita. Okay. Jadi itu tinggalkan perkara-perkara yang tidak memberi manfaat. Okay. Dan 3 poin terakhir tuan-tuan yang kita boleh apply daripada hadis ini. Yang pertama tuan-tuan, siapapun kita. Rasulullah dah tunjuk kita macam ni Nabi tu bergaul dengan para sahabat dan kita baru je Agong selesai. Saya dapat nak membayangkan tuan-tuan. Saya hari Sabtu lepas pukul 3.30 pagi pecut ke Kapit sampai dah kesibuk ke Kapit, petang pecut balik ke Kuching. Malam hari Sabtu malam saya sampai pukul 8. Jadi sepanjang perjalanan saya mikir, macam ni Agong daripada Kudat ke Kuching, bukan driving aja. Driving berhenti, salam semua orang, selfie, makan macam-macam. Ya Allah, kita angul je pala tuan-tuan. Kita jam aja angul. Jadi kita nanggap orang yang paling tinggi pun boleh bersikap humble macam tu. Nabi dah ngajar, Agong kita dah ngajar, kena kita tu dapat sikit pangkat, kita extend. Salam pun nyinggung tempat lain. Kan? Nabi bergaul dengan para sahabat setiap hari. Ada waktu dengan para sahabat. Itu yang pertama. Kita ambil lah pengajaran untuk tuan-tuan. Orang nak bersalam, miak datang merekod nak bersalam kita, agak tunggulah. Sekejap nak. Agong Allah, boleh berhentinya berjarah apa semua nak. Jadi kita ambil perkara yang Nabi tunjukkan, ketua negara kita tunjukkan, kita ambil yang baik tuan-tuan. Okay. Seterusnya, kita lihat. Bila Rasulullah bertanya dengan Umar, tahu si tahu orang siapa tu? Apa kata Umar? Si tahu nak. Allah dan Rasul lebih tahu. Jadi ayat aku tidak tahu tidak menjatuhkan maruah seseorang. Kita jangan bila kita tanya ustaz nak, contoh kita tanya kami, minta maaf saya si tahu. Si pelik je ustaz si tahu. Saya madah saya bukan penauk, saya madah. Benda saya si tahu, saya kepada saya si tahu. Bukan bila sebut ustaz, kalau tuan-tuan masih ingat si majalah gila-gila. Nampak botak janggut lebat lah. Siapa namanya? Profesor sebab tahu. Saya bukan profesor sebab tahu. Pala botak, anggap panjang. Kan ada orang pala botak lah si. Jangan jadi orang yang penauk. Dan saya sering mengambil pendekatan tu. Kalau saya tidak tahu, saya akan kata saya tidak tahu. Dan jangan, masyarakat kena faham. Ustaz bukan profesor sebab tahu. Jangan kita bila ustaz berisi tahu, pelik ustaz tu si tahu indah. Sebut-sebut lagi ustaz lah. Tapi kalau ustaz semua bendanya tahu, something wrong. Benar-benar kita. Kalau ustaz semua bendanya tahu, fiqh semua, akidah tahu, hadis tahu, something wrong. Saya sih dapat salah tapi ada something lah. Okay. Sebab tidak ramai ulama-ulama yang multi seperti Imam Syafi'i, Ibn Taymiyah yang hebat. Si Ami. Sekarang kalau hadis, fiqh sedikit, okay? Jadi perkataan aku tidak tahu itu normal.
Normal tuan-tuan normal. Dan terakhir sekali tuan-tuan, kita lihat contoh terbaik. Bila Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duduk depan Nabi, apa kata Nabi? Sesungguhnya Jibril mengajar kamu tentang iman, Islam, dan mengajar kita tentang iman dan Islam. Sedangkan yang sepatutnya ngajar Nabi lah madah nak. Tapi Nabi appreciate. Nabi beri kredit dengan Jibril. Okay. Jadi kita lihat contoh-contoh ini dan kita apply kehidupan kita, kita akan dapat berusaha menjadi seorang mukmin yang terbaik. Wallahu taala a'lam. Mudah-mudahan apa yang disampaikan itu ada manfaat. Terkurang terlebih saya minta ampun, minta maaf. InsyaAllah kita akan menyambung hadis yang ketiga pada bulan Oktober insyaAllah. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih atas perhatian. Maaf atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.